Salam kemerdekaan. Walau di mana jua anda berada, saya bersama dengan tim InFrame ingin mendoakan semoga rakyat Malaysia berada dalam keadaan A-OK sempena hari kemerdekaan ini. Okey, saya Richie Rashman kembali lagi dalam kontroversi dibawakan secara eksklusif di platform InFrame TV. Okey, jangan lupa janji kita, if you like this segment, please subscribe. Ini membuktikan anda menyokong usaha kami untuk merancangkan lagi industri media sosial. Okey? Dan pada hari ini, saya ada tetamu istimewa. He is so special. Kami pernah bekerjasama dalam satu pentas, dalam satu pertunjukan fashion. And I think I like him. Budaknya lawa, I tell you. Tapi ada sesuatu yang menarik tentang pemuda ini. Untuk mengetahuinya, let me introduce guys. This is Wan Aiman. Lawa kan? Saya dah cakap. Saya cakap memang lawa. Okay, Wan Aiman, thank you for your time untuk drop by bersama saya dalam kontroversi di studio InFrame. Okay? It's my pleasure. It's my pleasure. Yeah. Last kita jumpa di Quill Mall. City Mall. Quill City Mall. Yes. Okay, that first time I jumpa you. Engkau lawa juga, eh? Kalau tidak macam mana nak jadi model kan? Okay, Aiman, sewaktu saya mengendalikan show tu, when I was on stage, when I look at you, dalam hati I tertanya, pemuda ni walaupun cacat, maaf, let me be frank with you, tetapi you ada semangat yang begitu tinggi untuk menyertai acara on the stage di mana akan menjadi tumpuan ramai. So, boleh kita bercerita sikit antara minat dan juga kecacatan you. Okay, tell us, apa yang terjadi dengan mata you sehingga dapat satu biji bola mata tu berwarna putih macam tu? Okay, so dia satu, kira boleh cakap satu aksiden. Okay, masa tu saya lebih kurang berumur 9-10 tahun, lebih kurang time masa tu. Engkau dah nakal. 10 tahun lepas punya cerita lah. Okay, okay. Okay, masa tu budak-budak lagi. Dia punya kejadian ni terjadi masa saya nak balik ke rumah daripada sekolah. And ada satu grup bully lah. Grup bully dia nak pau duit. Saya dibesarkan jangan macam senang-senang dia bagi macam tu. So ada orang cakap you fight lah juga. I always fight my way through anything. That's what my parents taught me lah. But I was outnumbered and all I know after that, tiba-tiba one of the kids, kita kids lah, budak-budak lagi kan. So they throw an object, I think maybe kayu atau something like that yang ada tajam sikit and terkena mata. But at first it's just bengkak, biasa saja, tak ada apa. And then after a while, dia slowly jadi putih. So when I went to doctor, it's dah selaput and then retina dah rosak. It's like you just imagine a paper that you renyuk kan. That is my retina. So it's like doktor punya ni, dia punya short cerita dia is like when you go to a cinema, you watch a movie that and then the tempat apa ni, dia punya in apa ni, screen monitor tu dah koyak. Okay, so I cannot see anything from there lah. Saya bersimpati kerana tak perlu. Zaman kanak-kanak memang zaman penuh dengan kenakalan ya. Yes. Kau pun terror juga masa tu kan. Perasaan. Anyway, you fight, that's great. You fight for the good. Okay? Jangan kasi orang bully ya. Moral of story. Okay, Aiman. Sekarang ni adakah mata sebelah yang putih tu boleh melihat macam biasa atau macam mana? Tak. Saya memang melihat dengan sebelah mata saja. Mata kanan saya. Okay. Mata kiri saya ni memang orang cakap dah no hope lah for now. Maybe in the future if the medical technology dah advance, who knows, we can only hope kan. But for now, it's I'll just accept that I can look with my one eye je. Dan saya percaya ada antara doktor dan juga kawan-kawan you mencadangkan supaya you pakai contact lens. But honestly contact lens for me, saya ialah setengah lelaki ni jenis
malas nak jaga diri kan. Mm-hmm. And then contact lens is one thing yang buatkan you have to pakai and then cuci after that and then letak in a container. So it's a hassle for me lah. Okay, okay, that's great. Apapun, Aiman, saya personally kagum dengan Aiman kerana kekurangan adalah kelebihan pribadi untuk you. Tu yang saya kagum. Dan paling saya kagum dalam keadaan you dengan mata sebelah putih macam tu, tapi you masih mampu menyimpan cita-cita untuk menjadi seorang model fitness consultant and so on. Okay, saya ada soalan untuk you, tapi kepada anda semua stay tune kerana kami akan kembali selepas ini dengan soalan lebih panas. Apakah kekurangan ini boleh membantu Aiman mencapai cita-citanya? Untuk mengetahuinya, tunggu next episode with me, Richie Rashman.